Bersama dengan rakan setugas kita Nahdlatul Ayumi. Assalamualaikum Nahdlatul Ayumi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rakan kita Fakrul dan juga Nur Intan. Apa kabar? Alhamdulillah saya sehat pada pagi ini ya. Nahdlatul, kami tadi berkata tentang habit. Kalau saya habit kan pagi-pagi mesti minum kopi. Kalau Nahdlatul Ayumi apa habit Nahdlatul Ayumi setiap pagi? Kalau setiap pagi macam biasalah, kalau perempuan ini mungkin bukan saya saja, setiap pagi itu kalau sudah bersiap, kalau kan bekerja, mesti tu memang membawa cermin ke mana. Membawa cermin itu barangkali kalau laki-laki kan, walaupun kami membawa cermin, tapi alhamdulillah masa ini kan dikurniakan dengan handphone yang ada kamera selfie. Dapat tentu okey di-adjust sedikit. Tapi memanglah kalau misalnya habit ani nyata orang kalau atau habit yang baik lah tu menjaga keterampilan diri. Betul. Tetapi kalau misalnya habit atau kurang baik, mungkin ada cara untuk kita ni mengadjust atau nyata orang mungkin mengurangkan sedikit lah. Okey. Apa-apa pun kalau di daerah Temburong, habit yang paling apa tu namanya yang saya ingin kurangkan tapi tidak ingin saya kurangkan ialah habit saya memakan wajit ni. Apabila ke Temburong mesti terbujaran wajit Jawa. Jadi waktu ini untuk mendapatkan wajit Jawa di mana sebenarnya Dato'? Kalau wajit Jawa memang banyak dapat kita perolehi di daerah Tempurung. Kalau Fakrul sendiri pernah datang ke daerah Tempurung, bila melihat di tepi-tepi jalan, memang ada banyak mereka yang akan menjual wajit Jawa ini. Tapi saya selalu terlepas peluang. Mesti menempah lebih awal lah. Itulah. Tapi saya selalu terlepas peluang. Selalu lambat atau lambat. Mesti pagi-pagi ni usulnya. Rasanya mesti je ni Fakrul mendapatkan kontak awal lah melalui Instagram mungkin dan sebagainya. Jadi Nahdlatul kemarin Nahdlatul telah mengkongsikan mengenai dengan hobi je tu hobi menjadi selimut tampung. Jadi kami tidak sabar untuk mengetahui apakah bahan rekaman yang akan dibawakan ni. Jadi kami serahkan kepada Nahdlatul. Silakan. Baik, terima kasih Fakrul dan juga Nur Intan di Bandar Seri Begawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera auda penonton. Alhamdulillah kita bersama lagi menerusi rampai pagi dari daerah Tempurung pada pagi ini. Dan pertemuan kita hari ini Sabtu, bagi auda yang mungkin memulakan tugasan pada hari ini, selamat bertugas kita ucapkan. Dan juga pada murid-murid yang memulakan persekolahan bagi fasa kedua ini, bagi peringkat rendah bawah, selamat bersekolah, selamat kembali bersekolah juga kepada murid-murid kita. Mudah-mudahan murid-murid akan dapat membiasakan semasa berada di sekolah dalam keadaan yang normal baharu ini. Dan juga apabila berada di sekolah, guru-guru inilah frontliner ataupun barisan hadapan. Semoga mereka semua akan dapat memberikan kerjasama dalam sama-sama memastikan keselamatan anak-anak ini dari segi penjarakan sosial, kebersihan diri dan apa jua yang dilakukan sepanjang persekolahan. Semoga semuanya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jua, dan semoga juga negara kita, negara Brunei Darussalam akan bersih daripada penularan COVID-19 ini Baik, seperti biasa dari daerah Tempurung, kita telah pun menyediakan satu bahan untuk tatapan bis kita pada pagi ini. Apa kata kita bersama dengan pendekatan rakan setugas kita Siti Zawati akan mengongsikan mengenai umbut lubah. Kita saksikan bersama. Pokok atau tumbuhan ialah sebahagian daripada alam benda hidup yang terdapat di alam semesta. Pokok lubah adalah sejenis tumbuh di hutan. Ada juga yang menanam di sekeliling berdekatan rumah untuk dijadikan umbut. Pokok ini berduri dan pucuknya diambil untuk dijadikan umbut seperti umbut kelapa sawit. Pokok lubah adalah tumbuhan yang hidup di merata hutan pendalaman.
Rampai Pagi berkesempatan membuat pendekatan mengenai pokok luba. Kalau dari Pekan Bangar untuk sampai ke kawasan hutan Lepong Baru mengambil masa kira-kira 10 hingga 15 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Ya, Auda, menerusi keluaran Rampai Pagi dari daerah Temburong pada kali ini, kita akan dapat sama-sama membuat tinjauan mengenai dengan pokok luba. Dan sekarang kami berada di kawasan hutan Kampung Lepong Baru untuk membuat pendekatan mengenai dengan pokok luba. Apa yang menariknya mengenai dengan pokok luba ini, ianya menghasilkan umbut. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi, kita ikuti bersama. Kami terpaksa masuk kawasan hutan Lepong Baru, kira-kira 200 meter, baru kami menemui pokok luba di kawasan hutan kampung tersebut. Manakala proses pengambilan umbut luba bukan mudah untuk melapah batang luba ini. Tambah lagi kalau ingin mengambil umbutnya. Walau nampak senang, tapi hakikatnya memerlukan kebolehan dan pengalaman. Batang yang berduri merupakan hambatan yang sukar dan berbahaya jika tidak berhati-hati. Biji luba ini dari keturunan nenek sama bapak lah. Diorang bawa biji luba ini dari dalam hutan yang jauh sekali lah. Sebab dulu di Temburong memang banyak pokok luba di hutan. Jadi mereka diorang bawa biji ini untuk ditanam di kebun dan kami pun mewarisilah tanaman pokok luba ini. Dan bijinya, kalau ia belum tumbuh, kalau kita bawa bijinya saja, kita boleh semai dalam 3 bulan, baru dia mengeluarkan tunas. Dan apabila dia mengeluarkan tunas, itu dapat kita tanam sudah. Ya, Auda, ini dia biji luba yang telah pun disemai, kira-kira berumur 3 bulan. 3 bulan. Jadi bagi Auda yang minat untuk menanam di kebun rumah, boleh dibawa. Jadi ini adalah merupakan benih biji luba. Batang yang telah pun ditebang perlu diproses secepat mungkin bagi mengelakkan ianya layu. Biasanya tidak melebihi 2 hari selepas ditebang. Pokok luba mempunyai batang yang besar, tegap mencapai ketinggian antara 100 hingga 200 meter dan mempunyai isi yang lembut. Manakala rasa umbut ini agak memahit dan dikatakan baik untuk ketahanan tubuh dan belum ada kajian saintifik yang mengaji tentang kandungan bahan yang terkandung dalam umbut luba ini. Umbutnya kita boleh buatkan sayur, kita boleh ulah macam-macam lah. Kita boleh masak dia, sup pun boleh. Kita buat pohonnya yang muda itu kita boleh buat sambal. Kita lihat berapa besar dia, ada umbutnya sudah. Jadi kita boleh potong macam yang tadi kan. Itu umurnya dalam 3 tahun ke 4 tahun. Itu sudah boleh kita ambil lah. Sebab dia ada umbut sudah, tapi umbutnya tidak besar lah. Kalau umbutnya yang besar, kalau mau umbut yang besar, ya pohonnya tinggi dan itu besar lah pokoknya umbutnya.
Ya, Auda, inilah hasil umbut luba yang telah pun ditebang dan umbut luba ini boleh dijadikan sebagai gulai dan pangkal luba boleh dijadikan sebagai sambal. Jadi mudah-mudahan dengan adanya pendekatan kita mengenai dengan pokok luba dan juga umbut luba ini akan dapat memberikan manfaat kepada kita ni bersama. Bagi Auda yang belum mengetahui, inilah dia umbut luba dan inilah pangkal luba. Ianya boleh dipelbagai ya kepada ikut cita rasa habis kita. Jadi insyaAllah kita akan dapat membuat pendekatan lagi mengenai dengan bahan yang lain pula. Akhir kata daripada kami, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi.